Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Wa sakharna ma'a Daudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahi kepada kita nikmat yang banyak yang tidak mampu kita hitung, di mana setiap detik-detik, setiap hembusan nafas kita turun dan naik, semua itu adalah nikmat-nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat itu terpecah-pecah, dan ia berasal, nikmat yang paling besar itu adalah nikmat kita merasai yang mana kita ini belum disebut apa-apa, belum lagi hidup, belum bernama hidup lagi. Dan kita ini diberi oleh Allah Subhanahu wa taala penghidupan. Bila Allah memberikan kita kehidupan, penghidupan bukanlah menunjukkan kita ni hidup, tetapi menceritakan dirinya yang hidup, yang tetap esa tunggal. Tidak pun kita diciptakan, siapa-siapa pun Allah ciptakan menunjukkan Allah itu banyak, tidak. Tetapi inilah kebenaran, inilah hakikatnya. Semuanya adalah ia tunggal esa, qul huwallahu ahad. Dia yang sendiri mengatakan dia yang esa. Maka dia menciptakan segala-gala, bermacam-macam objek-objek yang tidak mampu kita kenal. Yang mana di bumi aja banyak lagi kita tidak kenal objek-objek yang Allah ciptakan. Apatah lagi di langit, apatah lagi di dalam laut. Objek itu sendiri pun kita tidak mampu nak menghitung banyak. Dan banyak lagi yang kita tidak tahu ciptaan-ciptaan berbentuk objek itu. Menunjukkan bahawasanya, menyatakan, objek itu menyatakan yang ia itu tidak ada, tetapi menunjukkan yang ada itu hanya Allah. Semua objek-objek yang halus zarah, yang kasar, bulan, bintang, matahari yang besar, segala planet-planet yang besar menunjukkan, menyatakan akulah. Bukan benda itu Allah, tetapi yang menjadikan itu. Harus kita meletakkan setiap sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala jadikan, baik yang halus zarah yang tidak kita lihat, boleh lihat dengan mata, yang gaib maupun yang nyata, yang besar, yang jelas, semuanya tidak lain yang kita lihat adalah penciptanya. Tujuannya itu. Jadi jangan kita tertipu dengan apa yang Allah nyatakan, tetapi kita memandang kepada siapa yang menyatakan itu. Barulah kita melihat dengan penglihatan dia. Barulah dengan penglihatan dia kita nampak tidak lain Allah tidak pernah bersembunyi. Allah bersembunyi di tempat terang. Dimaknakan bersembunyi tetapi di tempat yang terang. Sebenarnya jelas. Bukan sembunyi, jelas. Tinggal lagi kita tidak mempercayai. Bila kita tidak mempelajari ilmu mengenal diri, mengenal Allah, maka kita tidak mempercayai kita dapat melihat Allah Subhanahu. Jadi alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, diberi kita hidup, kita merasakan hidup ini kehidupan Allah. Itu nama iman. Yakin. Hakul yakin, naik lagi kamalul yakin. Bukan menurun, kejap kita yakin, kejap tidak.
kita rasakan banyak, lepas tu ada sikit, tak, tetap esa Allah banyak mana pun. Apa pun keadaan kita, tetap dialah yang mencorakkan, dialah yang membentukkan sesuatu bentuk itu. Jadi kita tidak layak untuk menentukan bentuk-bentuk, tempat-tempat untuk Allah nak menyatakan dirinya. Jadi kalau Allah nak menyatakan dirinya seperti mana Nabi Musa, Allah berkata, engkau tidak mampu melihat, tapi sekiranya engkau mampu melihat, engkau lihatlah. Maka terlihat Nabi Musa ternyata terlalu kuat cahayanya hingga Nabi Musa AS fana. Lebur 40 hari difanakan Allah di lebur. Dia bangun daripada 40 hari itu tadi, dia menyatakan, aku beriman kepada Allah. Sebab kenapa dia menyebut gitu? Sebab bila kita dimatikan oleh tangan kekuasaan Allah dengan nur cahaya Allah, maka di situ kita akan merasai bahawasanya sebenar-benarnya hakikat yang hidup itu hanya Allah. Dan apa yang dinyatakan oleh Allah tidak lain kita nampak, melainkan Allah. Ibarat kita melihat baju, kita tidak melihat baju, kita melihat benang. Bagus, tapi belum sampai lagi. Lagi hakul yakin, kita mengatakan kita tidak nampak benang, tetapi kita nampak dia daripada kapas. Dan lagi yakin kita tidak nampak kapas, tetapi kita nampak siapa yang menjadikan pokok benih kapas itu. Tak lain kita nampak Allah lah dahulunya. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sahabat setia Rasulullah SAW, sampai digelar As-Siddiq. Apa dia mengatakan? Tidak aku memandang sesuatu melainkan Allah lah dahulunya. Itu maksudnya. Dia tidak nampak baju tu, dia tak nampak kapas tu, dia tidak nampak benang, dia tidak nampak pokok, dia nampak siapa menjadikan pokok tu. Maksudnya sebelum dia pandang sesuatu, dia nampak Allah dahulu. Itu maqam yang tinggi, yang istiqamah, yang dikatakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ini bersangkut paut tentang iman. Di situlah letak turun naiknya iman. Sekiranya kita tidak nampak pandangan kita ini, kita nampak hanya, kalau kita nampak baju, kita nampak baju orang tu, kita tidak nampak siapa yang menciptakan baju itu, maka kita akan rugi. Sebab kita tak nampak Allah. Sedangkan Allah menyatakan semua itu untuk menyatakan nampak dirinya, bukan menyatakan sesuatu itu untuk kita terhijab daripada memandang kepada Allah. Jadi bagaimana kita nak memproses supaya diri kita istiqamah, berterusan, sentiasa fa'inama tuwallu fasamma wajhul. Di mana pun kita angan-angankan, di mana pun kita makrifatkan, di mana pun kita pergian roh kita, di situ wajhullah yang kita nampak dahulu. Ini perlukan sesuatu kesungguhan. Maka kesungguhan ini dinamakan siam ataupun puasa bahasa kita. Bahasa Allah siam. Menjaga jangan sampai makrifat pandangan kita itu tidak lain melainkan pandangan kita hanya Allah. Nak dijaga, nak disiamkan, nak dipuasakan. Kalau kita nampak, kalau baju dia pakai baju yang kita nampak, maka batal puasa kita. Itu siam yang sebenar-benar siam. Yang sebenar-benar puasa itulah dia. Jadi puasa kita kategori puasa apa? Hanya orang-orang syariat dia puasa, menahan lapar dan dahaga. Tinggi sikit cara puasa tu, sederhana, mengawal mata jangan melihat benda-benda maksiat. Mendengar, jangan mendengar perkara-perkara yang membawa kepada kelalaian. Berkata kata-kata yang mulia, kata-kata yang mulia. Menghidu dengan penghidupan Allahu dalam kehidupan. Puasa orang hawas. Itu pun susah kalau kita tak mempelajari ilmu kenal diri kenal Allah. Kita biasa kita rasa puasa kita 40 tahun, 30 tahun, 50 tahun, 70 tahun puasa kita ni
puasa orang awam, tak mencapai hakikat puasa yang sebenar. Kita kata apalah, kita asyik-asyik kita pakai orang awam, orang-orang. Tapi bila kita bekerja untuk dunia, kita nak tingkat lagi. Tapi bila hal berkenaan dengan Allah, kita ni tak apalah sampai nak mati, dah mati pun tak apalah juga. Jangan menyesal. Maka itu kita perlu tingkatkan jiwa kerohanian kita, perlu kita tingkatkan. Makanan rohani kita perlu kita tambahi dalam kehidupan kita. Kalau kita tidak tambahi, maka itulah akan jadinya kita kehausan makanan roh, maka roh kita tidak cukup, maka lemahlah kita dalam urusan-urusan akhirat, urusan-urusan berkenaan tentang Allah. Sebab kita tak menghirup minuman atau makanan rohani, kita mengutamakan makanan jasmani, maka rugilah kita. Yang dikatakan oleh Allah, innal insana lafil khusr. Manusia tu dalam kerugian. Jangan disandarkan kepada Allah. Kerana kerugian tu Allah mengatakan kepada manusia itu sebab apa? Tidak dia mengesakan Allah dalam kehidupannya. Dan dia tidak mencari bagaimana cara yang betul-betul mengesakan Allah. Saya baru balik umrah. Orang bertanya kepada saya, macam mana nak pakai ihram ni, bagaimana cara dia ni. Saya buat, dia kata dia dah pergi umrah berapa kali? 7 kali. Yang ni 9 kali. Haji berapa kali? Haji tiap-tiap tahun. Dah masuk ni dah 9 tahun betul-betul dia dapat pergi haji. Dia ada duit banyak dia. Jadi dia rasa macam seolah-olah dia dah banyak buat haji. Tapi Allah tidak memandang kepada banyak bilangan. Engkau melakukan umrah 20 kali ke, haji tiap-tiap tahun ke, Allah tak pandang. Allah memandang kualiti dia. Allah memandang dalaman tu. Kalaupun 100 kali engkau dah melakukan umrah ataupun haji, tetapi kualiti dia masih tahapan kualiti awam, ataupun kualiti tu kualiti maknanya kita tawaf tadi ataupun kita pakai kain ihram tu, kita tak tahu ihram tu apa. Ihram tu apa kita? Kita tetap kata kain ihram lah untuk kita menunjukkan kita nak bersih diri. Bersih diri macam mana? Tak dikupas, tak dijumpa orang untuk bedah siasat. Balik-balik syariat itu je. Lepas tu bila kita kata tinggi sikit, apa cakap yang macam ni hakikat, tinggi ni si Ajis, jangan. Kita bagi dia yang bawah. Sampai bila dah dekat umur dia 80 dah, kau nak bagi syariat dia. Nampak tertipunya. Bukan bermakna saya cerita hakikat saya hebat, bukan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu syariat, tarikat, hakikat, makrifat tu sama, seiringan. Jangan salah satu tak ada. Tu Rasulullah SAW pesan kepada Sayyidina Ali. Bermakna makrifat tu bukan tinggi pun, dia seiringan dengan syariat, seiringan dengan tarikat, seiringan dengan hakikat. Sebab Rasulullah kata empat-empat seiringan, jangan salah satu tak ada. Kalau kita ada syariat, ada tarikat, ada hakikat, makrifat tak ada, tak boleh. Nabi kata benda tu seiringan, jangan ditinggal lah maknanya. Kita tidak ambil syariat dia, jauh sangat kita ni kefahaman kita. Jahil sangat. Syariat mesti ambil tarikat, tarikat mesti dapatkan hakikat, hakikat mesti dapatkan makrifat, baru seiringan benda baru kita tahu. Kesempurnaannya adalah seiringan empat-empat ni, jangan sampai salah satu tak ada. Itu tadi. Jadi mana syariat dia? Itu kain putih lah. Kain putih itu menunjukkan apa tarikat dia? Nak menuju kepada kematian, nak menuju tarikat jalan untuk meleburkan diri. Hakikatnya dah tak ada rasa di diri. Makrifatnya yang ada hanya Allah. Baru sempurna syariat, tarikat, hakikat, makrifat kita memakai ihram tu. Kita seronok sebenarnya kita ni tak ada, kita angan-angan ada. Rupanya makrifat kita tak ada. Jadi apa yang kita buat semuanya dia menceritakan diri dia yang hidup, diri dia yang mengolahkan apa saja dalam kehidupan kita. Bukan kita yang mengolah. Kita syok sendiri. Jadi bilanya kita nak betul-betul dalam ibadah kepada Allah.
Waktu kita siam berpuasa, kita ingat puasa kita dah cukup betul lah. Balik-balik kita punya puasa kita puasa orang awam aja. Itu saya cakap tu tentang dunia ke main kita nak kerja. Tentang makan nasi goreng kurang garam pun kita mengamuk dah. Mana? Tapi kalau kita ibadah tak cukup banyak berpuluh tahun kita tenang-tenang, tak ada apa pun rasa nak ubah. Tak ada rasa pun bersalah dengan Allah Ta'ala. Ibadah kita tak khusyuk pada Allah pun tak apa, janji kita dapat pahala lah. Ya Allah, jauh sangat kita ni. Bukanlah saya cakap pahala tu tak ada, tetapi sampai kita nak pahala Allah Ta'ala tu kita tak nampak, berat sangat dah tu. Yang nak bagi pahala kan Allah. Yang kau tak kenal Allah, bagaimana kau nak dapat pahala? Kenal Allah, ridha Allah dulu, kenal Allah dulu, amanu, beriman kepada Allah. Kenal diri, kenal Allah tu beriman. Baru wa amilus solihah, lakukan amal soleh, barulah dapat kanat lahum jannah. Jangan tertipulah. Saya sedih lah kalau bisa kata masih lagi kita bersolat orang fawailul lil musallin, solat orang yang lalai, celaka aja. Solat tapi dapat celaka, solat tetapi dapat neraka. Bukan Allah tak bagi solat, tapi Allah nak kamu solat tumpukan betul-betul hingga tak ada diri kamu. Yang berdiri solat itu kudurat Allah. Yang mengucap tu tadi kehendak Allah, dia memuji diri dia. Yang membesarkan Allah tu adalah dirinya. Allahu Akbar. Allah yang membesarkan dirinya yang layak. Kita tak layak. Sebab kita ni tak ada. Jadi solat tu tak merasa ada. Menyambung yang ada hanya Allah. Allahu Akbar. Betul dia yang membesarkan diri dia. Dia yang memuji diri dia. Dia yang suci diri dia. Mengatakan dia yang suci. Kita tak mampu. Tapi kita syok sendiri, kita kata kita yang puji Allah, kita yang membesarkan Allah. La haula wala. Itu dia katakan puji Allah yang betul-betul adalah kita merasakan yang bukan kita yang memuji Allah, tetapi dia yang berkehendak memuji diri dia sendiri. Cukup, kerana Allah cukup memuji diri dia, tak memerlukan kita seluruh alam ni memuji dia. Bukanlah saya cakap kita saja kata kita tak payah puji Allah, Allah dah cukup puji. Bukan maksud saya gitu. Tapi bila kita memuji itu, kita gunakan kalam siapa? Dan dengan sebab apa kita nak menggerakkan bibir kita atas kehendak siapa? Kudrat siapa yang kita pakai? Itu maksudnya nak kenal diri ni. Harus kenal. Bila dah kenal diri betul-betul, kita tak ada. Yang ada hanya Allah. Tu tanda kenal orang tu pada Allah. Dia tak merasa ada keakuan diri. Baru seronok hidup ni, nikmatnya ya Allah. Ini yang disebut oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Bila Nabi Muhammad SAW dah tak ada rasa keakuan diri, maka dapatlah ia pujian daripada Allah, selawat daripada Allah Ta'ala. Innallaha, sesungguhnya aku, hawa malah. Dan juga tetapi dirinya Allah memuji dulu kepada Rasulullah SAW. Tak lain Rasulullah, Nabi Muhammad SAW, Nur Muhammad sirrullah, tak lain sifatnya. Jadi zat memuji sifatnya sendiri, bukan dua. Sifatnya sendiri, dia memuji diri dia. Bukan ada dua, dia memuji dia, cukup itulah dia. Dinamakan salawat. Super solat juga, menunjukkan dia aja yang menyembah diri dia, dia memuji dia. Cuba kat selawat, bukan dia berselawat kepada Muhammad tu makhluk, tetapi Muhammad yang di dalam, iaitu tak lain sifatnya jua. Maka baru disuruh malaikat-malaikat, baru disuruh kita ya ayyuhallazina amanu. Dia tak panggil orang yang tak beriman. Orang tak beriman jangan selawat, sebab tak faham. Tapi kalau orang dah beriman, kenal diri, kenal Allah, dia akan berselawat. Dia tidak merasa dia berselawat, tetapi sesungguhnya Allah lah yang berselawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah berselawat kepada Sayyidina Muhammad. Penghulu, siapa penghulu tu? Sirrullah, sifat Allah. Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak lain yang di dalam tu dirinya juga. Itu katam selawat kita. Jadi nak baca selawat Nariyah ke, selawat Tafridiyah ke, selawat Ahmad Al-Badawi ke, selawat apa pun bacalah, tapi kena tahu ibunya bukan kita berselawat, tetapi dirinya lah berselawat kepada dirinya sendiri yang bernama Nur Muhammad sirrullah, sifatullah. Tak lain sifatnya juga yang dia puji oleh zat
Zat memuji sifat, sifat memuji zat. Bukan ada dua pun. Tetap esa kul huwallahu ahad. Itu yang harus dipahami. Ini rahsia yang bila sesiapa yang dapat manisnya iman. Sebab bukan dia mengaku dia memuji, tetapi sebenarnya aku tidak ada. Kalammu ya Allah yang memuji dirimu ya Allah. Dan pendengaran ini adalah pendengaran kau. Dan engkau balik yang mendengar engkau memuji dirimu ya Allah. Dan tidak lain engkau yang datangkan kehendak untuk engkau memuji. Aku menyebut nama Allah itu sesungguhnya kehendak engkau ya Allah. Semuanya aku ni tidak ada. Semuanya engkau ya Allah. Aku mengikuti apa yang engkau aturkan ya Allah. Bukan aku memohon, aku yang mematur diriku sendiri ya Allah. Maka itu Rasulullah SAW berdoa, ya Allah jangan biarkan aku mengatur diriku sendiri. Walau sesaat, walau sekelip mata, walau sedegup jantung, kita nak rasa kita yang naikkan nafas. Tak, Rasulullah langsung. Ada Rasulullah yang paling tinggi ilmu, yang paling dekat dengan Allah, yang paling kenal dengan Allah. Apa doa Rasulullah? Jangan sampai aku merasakan aku mengurus diriku sendiri walau sesaat. Itu yang dimaksudnya tadi. Jangan sekali-kali merasakan ada lagi keakuan diri. Ada ya keakuan diri mengundang syirik, mengundang dosa-dosa yang besar. Kerana pintunya kita buka. Pintunya apa? Pintu maksiat bila buka tu apa? Lebih besar lagi bahaya daripada maksiat itu sendiri. Tapi bila pintu tu kita tutup dengan merasakan tidak ada keakuan diri, maka kita telah menutupi pintu maksiat, baik kecil baik besar. Tetapi kalau kita bukakan pintu maksiat, menandakan kita telah merasa ada keakuan diri. Ada keakuan diri adalah dosa yang paling lebih berat daripada kesyirikan. Kerana punca rasa keakuan diri itulah akan mengundang syirik-syirik yang lain. Ujub. Terasa kita akan ujub. Hebat aku ni. Dekat dalam. Orang lain tak tahu. Ujub juga dalam. Orang tahu aku ada pelajaran ilmu kenal diri, kenal aku lebih hebat. Orang lain tak faham sikit sini. Yang faham aku je. Habis kita pun layan. Memang aku ada keakuan diri tu. Tak mau. Dia kalau dah ada, dia tak mau dah. Ya Allah, semua engkau ya Allah, yang engkau ya Allah, bukan aku ya Allah. Aku tak ada apa benda ilmu kenal diri, aku pun tak tahu. Engkau yang tahu kenal diri engkau sendiri ya Allah. Bukan aku ya Allah, aku tak ada apa-apa. Lawan sampai tak ada langsung keakuan diri. Tak ada lagi bisikan nak kata-kata kita ni boleh buat ni, kita boleh buat ni, kita ni boleh apa, beramal ni. Tak ada istilah kita, tak ada dua. Tak, dia semua yang buat tu semua dia kita rasakan. Tak ada langsung kita. Kita kena amaliahkan, arif bilahkan, akhlakkan perkara ni dalam setiap detik kehidupan kita. Akhlakkan dia supaya betul-betul kita dalam kehidupan ni betul-betul mengesakan Allah 24 jam. Baru dapat gelaran macam Rasulullah. Allah bagi tahu pada Rasulullah, engkau telah dapat kemenangan di dunia lagi. Rasulullah dah dapat kemenangan. Apa kemenangan dia? Dia telah menghilang, tak ada rasa keakuan diri dah. Yang dirasakan dalam kehidupan di 24 jam oleh Rasulullah dan Rasul-Rasul, para wali, adalah engkau aja dia rasakan. Allah aja. Dia tak rasakan yang lain lagi. Ya Allah, ya Allah. Manisnya kehidupan dia tu. Tenangnya. Innal awliya Allah la haufun alaihim wa lahum yahzanun. Sungguhnya para kekasih Allah, wali-wali Allah, nabi-nabi, rasul-rasul, apatah lagi, mereka tak ada keraguan, kerisauan. Yang mereka risau, mereka rasa keakuan diri dan mereka risau. Sebab ada dua, ada Allah, ada syirik bagi mereka, dosa besar. Maka dia dah sentiasa merasakan dah arif billah, dah pakar sangat, dah tenggelam lebur dalam kebakaan Allah tu, dah biasa dah. Bertahun-tahun dah tak mau ada rasa keakuan diri, dia jaga, dia istiqomah kat situ dah. Mereka para rasul, para nabi, dia memang dia pakar kat situ. Kita tidak, kita masih lagi nak mengaku ada keakuan diri, makin ada. Itu mana kita belum sampai lagi tahapan yang dikatakan oleh Allah, jiwa yang mutmainnah. Jiwa yang mutmainnah, dia tak mau ada keakuan diri dah. Itu jiwa yang tenang. Apa syarat dia? Jiwa yang tenang tu dia sentiasa nak kembali pada Allah, lebur pada Allah, tak mau ada rasa diri. Allah je. Allah yang gerakkan tangan aku, Allah yang suapkan aku, Allah yang suap minuman aku, Allah yang bagi aku lihat, Allah yang semuanya, Allah yang bagi aku kehendak ni, Allah yang bagi aku duduk di sini. Semua dia rasakan, semua susunan Allah dalam hidup dia.
Dia tak nampak yang dia yang susun. Dia nampak semua Allah yang susun. Hingga kan Allah kurniakan lagi, dia nampak sekalian alam ni, dia nampak semua tangan-tangan kekuasaan yang gerak sekaligus dia pandang. Subhanallah. Dia tak nampak lain dah. Semua dia, iblis ke, Abjad, Majud, Dajjal, apa pun semua, dia tak nampak ada kekuasaan. Dia nampak semua kekuasaan Allah je dah. Subhanallah, Masya Allah. Itu yang dikatakan oleh Rasulullah. Inilah tauhid yang sebenar-benar sampai dinding zat yang mana manis tiada pahit. Syurga pun merindui orang yang begini. Syurga merindui orang begini. Hingga Allah istiarkan pada malaikat-malaikat semua di alam, di lapisan alam yang suci, yang kudus. Allah Ta'ala suruh turun dengarkan apa yang kita dengarkan ni. Padahal Allah tahu saja dia suruh malaikat ramai-ramai dengar apa si Aziz dia buat di YouTube ni. Siapa pendengar-pendengar yang YouTube dengar ni, apa yang dia dengar. Turun malaikat, tanazzalul malaikatu warruh, dan juga roh-roh suci, para nabi, para wali, semuanya turun dengarkan. Tak lain ya Allah, dia ceritakan tentang mengesakan kau. Tak mau ada yang lain ya Allah. Saksikan mereka yang dengar YouTube, yang ada di situ, siapa yang asyik dengar di dalam YouTube tu, saksikan dia itu kekasihku. Allah istiharkan. Kita 60 tahun, 70 tahun ibadah tiap-tiap malam, belum tentu dapat kekasih Allah. Sebab kita beramal, kita nakkan ganjaran, nakkan pujian, itu bukan sifat kekasih Allah. Sifat kekasih Allah bila dia buat sesuatu, dia betul-betul nak merasakan Allah aja, dia tak mahu yang lain. Dia tenggelam dah. Sebab apalah guna dapat sesuatu tetapi Allah tidak dirasakan kemanisan dengan Allah, tidak mendapat ridha Allah. Keliling dia dapat kat dunia ni semua dia dapat, tetapi ridha Allah dia tak dapat. Tak ada maknanya hidupnya. Tetapi bila hidup kita dapat ridha Allah, ya ayatuhan nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang itu memiliki RJE, dia tenggelam kepada Allah, ridha kepada Allah. Apa pun Allah nak buat pada dia, dia ridha. Baik ke buruk ke apa kehidupan dia, semua ahsanu amalah, itulah kerjanya adalah untuk aku nak bukan aku minta jalan. Ini semua ceritaku adalah ceritamu ya Allah. Kehidupan aku ini adalah menceritakan kehidupan kau, bukan kehidupan aku ya Allah. Jadi engkau yang membawaku ke mana-mana pergi ya Allah. Engkau yang membawakan watak-watak sifat engkau kepada diriku. Aku tidak memiliki apa-apa ya Allah. Itu dinamakan irji'i ila rabbiki. Dia dah kembali kepada Allah dan dia merasakan tak ada diri dia. Jadi dia ini kehidupan dia memandang hanya Allah yang setiap detik dan saat kehidupan dia, dia nampakkan tangan-tangan kekuasaan Allah yang menggerakkan dirinya. Napas dia naik, turun, berhenti, dia rasakan semuanya Allah. Tak ada mampu apa-apa dia buat. Lemah longlai dia tak nak. Semua Allah nak suruh bercakap, bercakap. Allah nak suruh diam, diam. Allah nak suruh akal dia pergi ke sana, pergilah. Dia dibawa oleh Allah, bukan Allah dia arahkan Allah bawa dia. Tak. Dia tidak menutupi pula apa yang terjadi. Dia rasa ini hak Allah Ta'ala. Bukan dia mengatakan ini dah ke aku dah buat gini. Dia tak mengaku diri dia ada ikut dalam rancangan-rancangan Allah Ta'ala. Semua 100% adalah rancangan Allah. Baik, nanti kita dah faham, kita akan nampak semua makhluk-makhluk Allah, kita nampak semua dia bergerak atas kehendak Allah. Kita tak nampak lagi makhluk tu berjalan, burung-burung berkibarkan apa, matahari naik. Semua kita nampak kekuasaan Allah semua. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak nampak yang lain, kita nampak kebesaran Allah. Ini yang dijanjikan Allah kepada Rasulullah SAW. Dan apabila Rasulullah dapat kedudukan maqam Mahmud ni, Allah mengatakan kemenangan yang besar Nabi Muhammad SAW telah aku anugerahi kepada engkau ya Muhammad. Apa itu? Sesungguhnya inna fatahna, inna sesungguhnya aku bersumpah aku telah memberikan kemenangan kepada engkau Muhammad. Apa dia? Fatahna lah kemenangan. Apa kemenangan tu? Kau dah tak ada keakuan diri kau. Yang kau, kehidupan kau tu adalah menceritakan aku. Dari Muhammad dah tak ada keakuan diri. Dia apa yang Allah Ta'ala suruh ceritakan adalah wahyu daripada Allah, dia buat. Beruntung orang bersama-sama memainkan watak begitu.
Kerana watak yang ada pada kita adalah skrip daripada Allah. Kalau tak ada skrip Allah, kita tidak ada watak. Iblis pun gitu, watak ni watak menyesatkan, membawa mengasut orang. Itu dah watak skrip yang Allah dah bagi. Jangan pandang buruknya itu iblis, jahatnya iblis, tapi pandang siapa skrip yang bagi pada itu. Kita akan tenang. Kerana tanpa skrip itu dia tidak mampu untuk menggerakkan napasnya turun dan naik napas iblis itu tadi. Jadi bila Allah bagi skrip tu, maka naiklah napas turun kehidupan iblis itu tadi. Sampai sekarang berkehidupanlah iblis. Bukan iblis tu hebat, tetapi Allah yang memberikan kehebatan untuk mengajak manusia ke arah kesesatan. Oh, saja ni belajar dengan iblis. Saya belajar dengan iblis, tetapi saya tidak mengikuti iblis. Apa yang kita belajar? Dia membawa sirullah juga macam kita. Tak ada kita. Dia pun tak ada juga. Dia hanya Allah letakkan skrip sirullah, rahsia Allah itu ke dalam diri iblis, iaitu watak yang dibawa daripada skrip Allah, iaitu membawa kesesatan. Kita mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW, memberi rahmatan lil, memberi kebaikan di keliling kita. Jangan tukar tajuk. Watak kita adalah sentiasa berbuat baik dan juga ahsan wa amalah, dan juga kita tajalikan yang baik-baik. Itu dinamakan kita laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Semula-mula kejadian makhluk itu adalah insan yang kenal diri, kenal Allah. Jadi beruntung pendengar-pendengar YouTube yang ada di sini, yang kelihatan, yang tidak kelihatan, para malaikat semuanya merindui kepada kita. Sebab kita ni Allah dah istiharkan. Dia ni lah para kekasih Allah di muka bumi. Kerana dia tidak mahu yang lain, dia dah lebur, dia hanya rasakan yang ada hanya Allah. Malaikat-malaikat sentiasa berkitar di kelilingnya. Sebab disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli. Turun, aku arahkan turun biizni rabbik. Izin aku suruh kau turun. Berkitar-kitar. Kita berada dalam benteng Allah. Jadi ini yang dikatakan hakul yakin. Ini yang ditakuti oleh orang-orang yang mana orang-orang yang memusuhi kepada Islam, terutama Yahudi dan Nasrani. Mereka takut orang-orang yang begini. Orang yang disebut ahli Allah, yang betul-betul orang yang dicintai oleh Allah. Takut mereka. Sebab dia tidak ada kekuasaan untuk merosakkan orang begini. Orang begini kau buat macam mana pun dia tetap, ya Allah, jangan apa-apakan dia. Dia telah buat zalim, tetapi ya Allah jangan apa-apakan. Bagilah dia petunjuk, ya Allah. Ampunkanlah dia, ya Allah. Kalau kau bagi dia petunjuk, ya Allah, engkau lebih bijaksana, ya Allah. Dia selalu berkata begitu. Sebab makam dia tu tadi, makam asyik, kecintaan, kasih sayang. Dia tak nampak lagi iblis tu sebagai musuh. Iblis tu memang musuh, tapi musuh bagi orang yang lemah, musuhlah dia. Sesungguhnya tipu daya iblis dan setan tu, segala-gala kuncunya tu adalah lemah. Allah Ta'ala kata lemah. Yang dia jadi kuat sebab kita tak kenal diri, tak kenal Allah, dia akan jadi kuat. Dia akan jadi kuat. Tapi bila kita kenal diri, kenal Allah, habis dia. Dia tak boleh buat apa-apa. Sebab Allah Ta'ala kata, kalau hamba ku yang ikhlas, iaitu dia kenal diri, kenal aku, dia ikhlas betul-betul, kau tak boleh buat apa-apa iblis dengan dia. Allah sendiri istiar. Jadi berhati-hatilah kepada orang-orang ahli Allah, para kekasih Allah kat muka bumi ni masih ada. Jangan sampai kita tak kenal. Rugi kita nanti. Allah dah hantar, masih ada. Selepas Rasulullah SAW dah tak ada lagi makam Nabi, tetapi masih lagi Allah Ta'ala hantar yang seiras ataupun sama cahayanya seperti cahaya Nabi-Nabi. Kagum para malaikat lihat dia. Kagum para Nabi lihat. Cahaya ni macam cahaya para Nabi lah. Nabi-Nabi pun sendiri. Sebab apa? Mereka ni hidup sentiasa berkasih sayang.
Berkasih sayang padahal dia bukan daripada keturunan dia, bukan ahli keluarga dia, tapi dia dengan makhluk ke, dengan binatang ke, dengan apa pun, semua dia kasih sayang. Siapa-siapa pun benci dia, dia balas dengan kebaikan. Kasih sayang juga keluar. Subhanallah, inilah sifat-sifat para rasul, para nabi-nabi, para wali-wali Allah. Jangan sampai kita tidak kenal. Sebelum kita wafat, kita harus cari pembimbing roh. Dia yang menyuluh kita di dalam kegelapan untuk mencapai kepada Allah. Dia sentiasa suluh kita. Tetapi kita butakan mata kita. Kita hina dia. Kita caci maki dia. Kita boikot dia. Kita macam-macam. Padahal dia sentiasa memberi cahaya kepada kita. Dalam kegelapan dia menyuluh kita. Tanpa kita minta dia suluh. Kita tak sedar kita butakan diri kita. Jangan sampai kita. Itu maka Allah SWT berfirman dalam surah Al-Isra. Siapa yang ketika di dunia ini buta, man kana hazihi a'ma, dan siapa di dunia hazihi a'ma, buta, nanti di akhirat nanti lebih teruk buta, kata Allah Ta'ala. Apa makna Allah Ta'ala? Bukannya dia buta mata, tak boleh nampak ni. Bata hati, kolbu dia tak kenal diri, tak kenal Allah. Hingga orang-orang ahli Allah pun dia tak kenal. Dan siapa yang kenal orang ahli Allah, maka dia tu telah mengenal Allah. Tapi siapa yang tak kenal ahli Allah, maka dia tak kenal Allah lah tu. Kalau dia kenal Allah, dia kenal ahli Allah. Ini satu rahsia skill yang baru yang Allah Ta'ala tunjuk. Maknanya Allah bukakan amsal linnas. Allah jadikan perumpamaan yang amat banyak kepada kita. Supaya jelas, tak nampak aku lagi ke? Tak nampak aku lagi ke? Macam-macam. Ibarat gitu lah. Tak jemu-jemu Allah bagi lagi buka. Fakashafna. Buka lagi. Lagi kita tak faham. Lagi dia buka. Tapi kita buat tak. Buat dek je. Bila kita nak melangkah betul-betul. Allah sayang kita. Allah buka. Tapi kita tutup. Allah sayang kita. Sudahlah. Melangkahlah kita dalam setiap langkah nafas-nafas kita, benar-benar mengesakan Allah setiap nafas-nafas kita, supaya kita tergolong daripada golongan Fad'uli fi ibadi. Allah sendiri mengisytiharkan kita golongan ahli ibadah. Bukan kita syok sendiri, kita rasa kita orang ahli ibadah 20 tahun 30. Allah sendiri, dia ada masa 5 minit saja Allah iktirafkan kita ni ahli Allah, kita ni kekasih Allah. Sebab apa? Dalam 5 minit tu kita tak mau yang lain, kita nak Allah aja. Kita masih lagi nak kepentingan kita, nak gini, nak jumpa Allah ni ibaratnya kita nak bawakan kita punya masalah, nak tunjuk ke Allah, ya Allah aku dah lakukan ni, kau nak balas apa ya Allah? Tak malu ke depan Allah Ta'ala kita nak cakap gitu? Allah suruh alam nasyrah laka sadra wa qadlaqna anka allazi qada wa supaya kau datang betul-betul melulu demi wajahku, baru aku sambut engkau. Tapi kalau kau datang dengan membawa macam-macam amalan, kau rasa kau baik, kau rasa kau dah bersedekah, kau dah lakukan haji, tak tahu kau rasa kau datang bawa di hadapan Allah, bawa itu, tak malu ke engkau? Aku suruh malaikatku tahan, jangan sampai datang kepada orang yang begini. Sebab aku dah mengatakan, aku dah membuangkan tu semua. Mengapa kau masukkan? Alam nasyrah, aku buangkan di dalam dada kau semua tu, supaya kau betul-betul melulu kepada aku. Aku yang menghilangkan kesusahan-kesusahan kau. Tetapi kau nambahkan lagi. Kau nakkan sesuatu untuk kepentingan diri. Padahal kepentingan yang paling penting adalah ridho Allah. Ridho Allah. Itu pasal kita selalu menyebut, atau Rasulullah selalu menyebut di bulan Ramadan, doa ini yang selalu kita baca. Jangan jamnah dulu. Rasulullah kata apa? Allah Ta'ala ajar pada Rasulullah, Allahumma inna as'aluka ridho. Berhenti ridho. Kita ridho kalau jannah, dah kita selalu sebut, kita dah terlajak, kita nampak jannah. Ridho tu kita tak berhenti dulu. Kita tak kupas, tak bedah siasat. Ridho tu macam mana? Kita terus nampak jannah, dapat bidadari, dapat nikmat. Kita tak dapat ridho tu lebih nikmat daripada
Bukan saya cakap jannah tak ada. Ridha tu lebih nikmat daripada jannah. Tu pasal dia suruh Rasulullah doa di situ dulu. Ridha tu lebih tinggi darjat dia daripada jannah. Kerana ridha tu Tuhan punya syurga. Maka tu Rasulullah selalu doa ridha. Wali-wali Allah, ilahi anta maqsudi wa ridhaka mahabbataka wa bimaghfiratik. Ridha Allah dan kita nak makrifat hanya pada Allah. Itu maghfirah kita punya kehendak-kehendak kita. Dia bacakan banyak-banyak, diulang kali-kali supaya dia asyik betul-betul dengan Allah. Ilahi anta maqsudi. Maksud pun tak lain engkau lah Allah. Bukan amalanku. Engkau ya Allah, engkau. Tak ada aku dah, engkau je. Maksud aku engkau je. Kehidupan aku ni tak ada, engkau lah kehidupan tu. Satu. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Sama-sama lah kita amal. Beruntunglah pendengar-pendengar YouTube yang pada saat ini dibukakan kepada umum, menandakan tak lama lagi akan munculnya Imam Mahdi. Beruntunglah orang yang terus mengamalkan dia akan jadi penolong-penolong, pengikut-pengikut Imam Mahdi. Dia akan dibai'ah ataupun mereka ni akan diizinkan untuk bai'ah kepada Imam Mahdi. Maka beruntunglah berjuang bersama Imam Mahdi, mati syahid, dan juga hidup mulia mengesahkan Allah SWT. Tak ada istilah kalah. Hidup mulia, dimuliakan oleh Allah kerana sentiasa mengesahkan Allah. Mati pun dalam keadaan mati syahid, mati yang betul-betul mengesahkan Allah SWT. InsyaAllah. Terima kasih, cukup dulu. Bagi yang lain, InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang mendengar di YouTube. Alhamdulillah, hari ini, malam ini kita berkesempatan untuk meneruskan pembelajaran kita mengenai perkara mengenal diri dan mengenal Allah. Dan malam ini adalah malam pertama kita dapat meneruskan talk kita setelah kembali semula share kita daripada Mina Kaubah. Dan alhamdulillah malam ini cukup banyak input yang disampaikan, dan setiap daripada input ataupun persoalan-persoalan yang dikupas sangat-sangat bermanfaat untuk kita. Dan sama-samalah kita memahami dan menghayati kita mengamaliah dalam kehidupan. Kerana semua perkara ini harus kita amaliahkan, bukan hanya sekadar menyimpan dalam fikiran ataupun catatan. Kerana kalau kita simpan di catatan, tak ke mana dan tak ada improvement, tak ada kemajuan untuk kita capai. Sebab kita perlu bertindak dan buat supaya kita cepat untuk sampai ke arah matlamat kita untuk betul-betul sampai ke dinding tauhid. Dan ada juga diperkatakan berkenaan dengan puasa orang awam dan orang makrifat. Dan jarang sekali kita dengar juga macam mana kita di jalan mengenal diri, mengenal Allah ini memahami perspektif macam mana puasa itu. Kalau puasa dari segi syariat, kita tahu menahan lapar dahaga daripada terbit matahari sehingga terbenam matahari. Tapi untuk pemahaman dari segi makrifat, kita kena bersungguh-sungguh supaya kita tidak melupai ataupun kita kena mengingati Allah selalu. Itu maksudnya berpuasa. Kita kena tahan diri kita daripada lupa, sebagaimana kita tahan diri kita daripada tidak makan minum masa bulan puasa. Dan perkara ini sebenarnya bukan hanya sekadar di bulan puasa, patutnya kita kena
selalu 24 jam kena berkeadaan begitu. Dan itulah yang saya faham melalui penerangan sebentar tadi tentang perbezaan puasa orang syariat dengan kita yang menamakan fahaman ma'rifat Allah. Dan ada banyak lagi perkara-perkara yang disampaikan. Saya harap kita dapat mendengarnya kembali berulang kali, bukan hanya sekadar mendengar di YouTube sekitar lalu. Kita harus mengulang-ulang mendengarnya supaya kita dapat kepahaman. InsyaAllah akan diberi kepahaman di sisi Allah. Allah akan memberi kepahaman kepada kita bila mana kita berterusan mendengar kembali talk-talk yang telah lalu. Dan itulah antara caranya untuk kita kekal istiqamah dalam jalan menuju redha Allah ini, insya-Allah. Itu saja daripada saya. Semoga kita mendapat manfaat. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini ala sayyidina Allah. Alhamdulillah. Syukur. Ucap nama saudara kita tidak lain adalah intasan Rabbani, kalimat-kalimat Rabbi, kalimat-kalimat suci kudus datang. Samalah kita waktu untuk mengesahkan Allah sama-sama. Saya disuruh oleh Allah mengatakan Muhammad, kita ni sama. Bezanya wahyu yang turun kepada Rasulullah SAW, dan Rasulullah SAW mengajak kita kepada wahyu yang suci yang datang daripada Allah tu. Apa tu wahyu yang suci? Sama-sama kita mengesahkan Allah. Yang mana bukan kita yang mengesahkan Allah, tetapi dialah yang layak mengesahkan dirinya. Itulah maksud yang dimaksudkan qul huwallahu ahad. Engkaulah yang mengesahkan diri engkau, tiada dua. Bukan kita mengatakan engkau yang, bukan kita. Tak ada kita dah. Dialah yang qul huwallahu ahad. Engkau mengatakan engkau yang esa yang layak. Sekalian alam ni makhluk tak layak mengatakan engkau esa. Jadi apa pun sekian alam mengatakan engkau yang esa, sebenarnya menunjukkan sebenarnya dialah yang mengatakan dirinya esa. Jadi apa pun yang kita kata qul huwallahu ahad, kita mengesahkan Allah, sebenarnya kalamnya, sebenarnya diri dia yang mengatakan dirinya yang esa. Bukan kita yang menyebutkan qul huwallahu ahad tu engkau yang esa, tetapi dialah yang mengatakan, menyatakan untuk dia. Maka tak ada lagi lah keakuan diri dan semuanya menyaksikan yang Allah tu yang betul-betul ada esa. Semua yang dinyatakan, semua pun iblis ke apa, semua menyatakan. Tanya kita tak tahu posisi masing-masing skrip yang Allah bagi. Tetapi skrip apa pun yang Allah bagi, baik ke buruk, semua tetap menghala kepada qul huwallah. Kerana dia yang meletakkan skrip-skrip baik buruk apa semua dia. Nak macam mana keadaan pun semua Allah lah yang memberikan tu semua. Nak menunjukkan dia lah yang esa, berkuasa untuk meletakkan ini skrip buruk, ni bawa skrip baik, ini bawa skrip ni. Semuanya Allah tu berkuasa. Kerana kuasa tu datang daripada keesaan Allah. Jadi ikut kehendak dia semuanya sekian alam ni. Bukan sesuatu itu yang dijadikan tu berkehendak untuk melakukan sesuatu, tetapi kehendak sesuatu itu adalah daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita dudukkan di situ, baru kita faham bahawa kita akan tenang. Sebab segala yang di langit dan di bumi sekalian alam ini, yang kita nampak tak nampak, yang tak kenal lagi kenal,
Semuanya itu adalah mengikuti kehendak kekuasaan Allah. Semuanya la haula wala quwwata illa billah. Sekalian alam semua tak ada daya upaya. Siapa yang memberi daya upaya kepada kita? Allah. Baik malaikat maut, baik harimau yang garang, baik apa saja ular yang mempunyai bisa yang sangat bisa. Bila kita dudukkan di situ, maka akan datang ujian untuk nak menunjukkan mantap ataupun kuat kita punya pegangan keimanan kita. Maka dihantarlah ular. Tiba ular naik dah sampai ujung ekor ular dia tegak. Memang tinggal nak patuk je kita. Adakah kita takut patukan tu? Kita nampak bisanya patukan. Apa yang kita nampak? Kalau kita dalam keadaan gitu, itu spontan kita nampak kekuasaan Kau ya Allah. Maka tunduklah balik. Tapi apabila kita nampak masih lagi kekuasaan makhluk, maka kita berada di dalam kesyirikan. Wa na'udzubillah. Sebab bila dia uji kita, baru kita tahu iman kita. Jadi masing-masing kita lihatlah, wa fi anfusikum afala tubsirun. Tengok dalam diri kita bagaimana, sejauh mana keyakinan kita kepada Allah. Jangan kita melihat maknanya dalaman tu tentang kebaikan kita, tapi melihat sejauh mana keyakinan kita kepada Allah. Baru kita mandang di luar. Tengok dulu pada. Adakah kita memandang dengan penglihatan Allah yang kita rasakan? Adakah kita rasakan setiap nafas kita turun dan naik, kita nampak Allah yang menaikkan, menurunkan, naik turun nyawa kita tu tadi. Dia yang memegang nyawa kita ni tadi. Adakah kita nampak di situ? Kalau kita nampak di situ, alhamdulillah, baru kita tahu itulah kehidupan dia, bukan kehidupan kita. Alhamdulillah. Saya rasa cukup itu dulu. Terima kasih atas perhatian banyak. Sama-sama kita ilahun wahid, betul-betul sama-sama kita ilahun wahid, mengesahkan Allah sama-sama. InsyaAllah kita berada dalam kenikmatan yang besar bila kita betul-betul mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah betul-betul, manis dari pahit, lebih indah, lebih bahagia daripada segala bahagia yang kita duduk di dalam kenikmatan di surga. Sebab kita memiliki kenikmatan dengan Allah. Irji'i ila Rabbiki. Kita dengan Allah tenggelam, tak ada kita. Itu semanis-manis. Rasulullah kata, tak ada yang lebih manis. Sebab kita dah memandang wajah Allah, sampai mandang wajah Allah kita asyik sampai lebur kita. Tak ada dah. Di situlah maqam mahmud dah. Syurga yang paling tinggi, iaitu memandang wajah Allah Subhanahu Wa Taala hingga lebur. Rasulullah nakkan kita berkumpul di situ tempatnya. Sentiasa merasakan wajahullah, sentiasa pakai nama tu alu fasamma wajah Allah. Itu yang Allah nak. Di mana pun kita pergi, Allah nak kita gitu. Lagi buktikan atau bukan buktikan, kita bawa dalam kehidupan kita gitu. Itulah nama ahsanu amala. Yang Allah nak lihat, itulah amalan yang paling Allah Ta'ala memandang yang pertama. Sentiasa merasakan Allah aja yang ada. InsyaAllah. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan kesilapan dalam menyampaikan. Ada rasa keakuan diri. Jadi saya rasa cukup dulu situ. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salli ala sayyidina Muhammad.